Hello bro. So kita sekarang berada di Desaru Waterpark Johor, Johor Bharu. So tak ada orang sangat. Parking banyak kosong. Okay lah. Jauh lah parking ni. Hujan pula. Jarang-jarangnya musim terkujuh kan hari ni kan. Hujung-hujung bulan ni, hujung-hujung tahun ni kan. Okay. I'm not. Huh? I'm not. Take your picture, family. Huh? Family picture first. First entrance. Take a picture. Oh, here. So last time check your picture. Give my shop. This side. This side. Okay. Shop. Okay. Thank you. Oh, did you have to do a good now? Ini net adventure waterpark. Kenapa nak pergi nombor satu? Kenapa? Sekarang kita kat mana? Sekarang kita kat mana? Dia ada tulis tak? We are here. Mana-mana? Kita kat sini. Banyak. Dia ada zone 1, penawar. Zone 2, river. Zone 3, shipwreck reef. Zone 4, ada zone 5, ada kids. Kids ahoy. Kita pergi kids ahoy lah. Kids ahoy sana, sana kids. So yang warna pink tu. Pergi sini, zone 4. Kena bayar lah. Iran, Hafiz. Hey, pergi jauh sikit. Reverse. pandai. Ke depan. Dah, dua-dua. Pusing dua-dua. Thank you.
Tu mami sana, mami kat sana. Jom. Tu mami. Dia nak warna pink tu. Bye. Siras, pusing, pusing. Ha. Wow, Willy, pusing. pusing. Hey, dua tangan. Kayu. Ha. Pusing. Kayo, ha. Letak satu tempat. Nak makan lagi. Nak suap balik ke mana.
Salah. Tu.
Dara. Bye. Dara. Nafis, nanti dulu. Bye Firas, Ivan, Firas, bye, Firas, takut. Jangan takut. Aduh. Firas.